Salam sejahtera kepada semua. Nama saya Adeline Justine, semester 6, nomor metrik D2020209671. Pada hari ini akan membentangkan tugasan 1 hingga tugasan 3 bagi subjek MSG 3023 Studio Graphic Computer. Tugasan yang pertama adalah tugasan membina poster infografik menggunakan Adobe Illustration. Sebelum kita pergi jauh, mari kita berkenalan dulu apakah itu maksud poster infografik. Poster infografik adalah sebuah poster yang digubah dengan kombinasi teks, gambar, dan juga grafik yang bersesuaian agar dapat menarik perhatian para pembaca dan juga dapat menyampaikan informasi dengan cara lebih menarik dan mudah difahami. Bagi tugasan satu ini, kami diberi tema kementerian yang ada di Malaysia. Saya memilih Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia. Manakala, bagi tajuk poster saya pula, saya memilih tajuk Meneroka Keunikan Tarian Tradisional Magunatip Kaum Murut di Sabah. Murut adalah kaum yang 3 terbesar di Sabah. Mereka boleh dijumpai dan lebih banyak berada di pedalaman Sabah seperti Keninau, Beaufort, Tenom, dan juga Nabawan. Manakala, bagi tarian Magunatip pula adalah sebuah tarian tradisional yang sangat terkenal di Sabah, di antara kaum Murut. Hal ini dikatakan demikian kerana tarian ini sering ditarikan di majlis-majlis besar dan juga di keramaian. Selain daripada itu, tarian ini juga sangat terkenal kerana ia merupakan salah satu tarian pahlawan pada masa dahulu. Sebelum saya memulakan pembuatan poster infografik ini, pertama sekali saya akan membuat kajian mengenai bentuk-bentuk poster infografik yang ada. Selain daripada itu, saya juga membuat kajian mengenai gambar-gambar dan juga bentuk-bentuk pakaian tradisional bagi kaum Murut. Hal ini dikatakan demikian kerana pakaian tradisional dan juga alat muzik tradisional merupakan salah satu benda yang penting dalam tarian Magunatip. Selepas membuat kajian-kajian mengenai gambar-gambar dan juga tentang pengenalan tajuk yang saya pilih, saya akan membuat olahan reka bentuk ataupun reka letak bagi maklumat dan juga gambar yang akan saya letak pada poster infografik. Antara olahan yang saya buat adalah pertama reka letak, kedua adalah olahan warna. Sebagai contoh gambar di sini, ini adalah olahan warna latar belakang bagi poster saya. Setelah siap, saya juga akan membuat olahan warna bagi tajuk besar saya, yaitu keunikan tarian tradisional Magunatip kaum Murut di Sabah. Di sini ada beberapa contoh olahan warna yang telah saya buat. Terdapat 2 jenis tipografi yang saya pilih. Pertama adalah sans serif, kedua adalah Broadway. Seterusnya adalah proses reka letak menggunakan Adobe Illustration. Di sini kamu boleh lihat ada beberapa gambar proses yang telah saya buat. Nomor 1, kita boleh lihat ada informasi-informasi yang sudah saya letak. Kedua adalah gambar-gambar yang saya gunakan untuk diletakkan pada poster. Sebagai contoh, pakaian tradisional dan juga alat muzik yang telah saya letak, dan juga ada peta Sabah dan menunjukkan di manakah kaum Murut yang paling banyak di Sabah. Oke, di sini kita boleh nampak salah satu olahan tipografi yang saya buat. Pertama sekali yang berada di paling atas. Kedua adalah penggunaan gambar-gambar ilustrasi seperti tumbuh-tumbuhan dan juga awan-awan yang ada dan juga pergunungan. Dan juga ketiga adalah saya menggunakan olahan gradient pada latar belakang poster. Melalui kajian ataupun melalui pembuatan poster infografik ini, saya telah membuat beberapa analisis menggunakan analisis SWOT. Yang pertama adalah dari segi kekuatan, yaitu strength. Dari segi kekuatan, melalui pembuatan poster infografik ini, kita dapat membuka mata masyarakat tentang adat dan budaya yang ada di Malaysia, terutama sekali masyarakat Murut. Kedua adalah melalui kajian
kajian ini ataupun melalui pembuatan poster infografik ini, kita dapat mengetahui lebih lanjut mengenai pakaian tradisional, alat musik, dan juga apakah alatan yang digunakan semasa melakukan tarian Magunapit tersebut. Dan yang lebih baik lagi, kita dapat mengetahui sejarah dan makna tarian tersebut. Seterusnya adalah dari segi kekuatan, poster infografik ini membantu kita untuk lebih memahami maksud-maksud ataupun lebih memahami tentang sesuatu maklumat dengan jelas. Yang kedua pula, dari segi weakness ataupun kelemahan. Yang pertama adalah kurangnya kajian mengenai kaum Murut di Malaysia. Ini menyebabkan saya sukar untuk mencari maklumat lebih dalam. Seterusnya adalah dari segi penggunaan perkataan-perkataan Murut, sebagai contoh Pinongkolo, yang tidak ada penterjemahan dalam bahasa Melayu. Ini membuatkan kita tidak dapat memahami maksud-maksud tersebut dalam bahasa Melayu. Terakhir sekali adalah poster ini mengambil masa yang lama untuk siap. Hal ini dikatakan demikian karena kita perlu membuat kajian terlebih dahulu, membuat pengolahan, dan juga membuat pemilihan dan juga reka letak dan sebagainya. Dari segi opportunity ataupun peluang pula, dengan pembuatan poster infografik ini, kita telah mendapat peluang untuk mengetahui lebih lanjut tentang adat dan tradisi kaum lain. Selain daripada itu, tarian Magunapit juga menjadi salah satu puncak kekuatan dari pelancongan, karena ini menarik perhatian lebih ramai pelancong untuk datang ke Malaysia. Ketiga adalah dapat meningkatkan ekonomi negara. Seperti yang saya katakan sebentar tadi, ini menarik perhatian pelancong luar negara. Bila pelancong luar negara datang, makin ramai masuk ke Malaysia, mata wang Malaysia akan naik. Terakhir sekali adalah penggunaan poster infografik ini memberi peluang kepada semua masyarakat untuk mempelajari sesuatu maklumat dengan lebih jelas, baik, dan juga dengan lebih cepat. Terakhir sekali adalah dari segi threats ataupun halangan. Halangan yang pertama adalah segelintir masyarakat berpikir bahwa tarian tradisional ini tidak memberi apa-apa kepentingan kepada generasi masa sekarang. Hal ini dikatakan demikian karena tarian tradisional dianggap ketinggalan zaman. Seterusnya adalah masyarakat muda zaman sekarang lebih mementingkan tarian kontemporari yang lebih mantap dan bersifat barat daripada tarian tradisional yang dikatakan ketinggalan zaman. Dan terakhir sekali adalah masyarakat kita kurang membaca tentang informasi-informasi yang bersifat ilmiah. Salam sejahtera. Bagi tugasan 2 pula adalah pembuatan webpage. Ini dibuat secara berkumpulan, yaitu dengan teman saya yang bernama Nur Farhani binti Yani. Kami mendapat tajuk ilustrasi bagi tingkatan 4 bab 3 Sekolah Seni Malaysia. Sebelum kita masuk isi-isi dalam pembuatan webpage ilustrasi ini, mari kita belajar dulu apakah itu arti ilustrasi. Ilustrasi adalah satu paparan visual yang dipersembahkan tidak kira dari segi gambar, lukisan ataupun karya seni yang mempunyai maklumat dan dipersembahkan dalam bentuk grafik. Masuk kepada persepsi seni. Dalam persepsi seni ini, pelajar akan memfokuskan kepada elemen, prinsip ilustrasi, jenis-jenis ilustrasi yang ada, serta peranan dan fungsi ilustrasi dalam kehidupan kita. Terdapat 5 elemen yang diketengahkan bagi ilustrasi. Pertama, dari segi garisan, rupa, ruang, warna, dan juga bentuk. Manakala bagi prinsip dalam ilustrasi pula adalah kontra, kesederhanaan, pengulangan, penyatuan, penegasan, dan juga imbangan. Seterusnya adalah dari segi jenis-jenis ilustrasi. Terdapat 7 jenis ilustrasi yang kita akan pelajari dalam bab 3 ini. Pertama, dari segi maklumat, kedua penerbitan, ketiga perubatan, keempat persekitaran, kelima dari segi teknikal, seterusnya fashion, dan terakhir sekali dalam perindustrian. Ini adalah yang paling besar. Terdapat banyak fungsi dan juga peranan ilustrasi dalam kehidupan kita. Di sini saya akan bagi 2 contoh dalam buku teks. Pertama adalah dari segi pembungkusan. Apakah fungsi ilustrasi dalam pembungkusan? Pertama, ianya untuk menyampaikan maklumat. Kedua adalah untuk menarik perhatian pengguna dan juga pengguna baharu untuk membeli barang tersebut. Dan terakhir sekali sebagai nilai estetika produk tersebut.
Seterusnya adalah dari segi simbol. Fungsi ilustrasi adalah untuk menyampaikan maklumat tanpa menggunakan perkataan. Di sini ada beberapa contoh yang saya berikan. Masuk pada standar kandungan yang seterusnya adalah aplikasi seni. Di sini pelajar akan belajar tentang membanding beza berbagai media dan teknik yang digunakan dalam penghasilan ilustrasi. Secara amnya, terdapat 3 jenis media dan teknik penghasilan untuk menghasilkan ilustrasi dalam kehidupan. Pertama adalah konvensional. Teknik konvensional ini adalah penggunaan media kering maupun media basah. Sebagai contoh media kering adalah pensel dan arang, dan sebagai contoh bagi media basah adalah warna air dan juga warna minyak. Untuk teknik media kering adalah melakar, mewarna, dan juga melukis. Manakala bagi teknik media basah pula adalah basah atas basah maupun basah atas kering. Teknik yang seterusnya adalah teknik digital. Di sini kita akan menggunakan 100% bahan elektronik seperti tablet ataupun komputer riba. Teknik yang digunakan adalah teknik melakar, mewarna, dan juga mereka letak menggunakan aplikasi Adobe Illustration ataupun Photoshop. Seterusnya adalah penghasilan ilustrasi menggunakan teknik konvensional dan juga digital. Sebagai contoh, yang pertama, karya ilustrasi ini akan dihasilkan menggunakan lakaran media kering. Seterusnya dia akan diedit dan diwarna dan diperkemaskan menggunakan aplikasi AI, yaitu Adobe Illustration. Standar kandungan yang ketiga adalah standar kandungan ekspresi seni. Di sini pelajar akan mempelajari proses penghasilan reka bentuk grafik ilustrasi secara kreatif dan ekspresif. Terdapat 5 poin utama, yaitu yang pertama penjanaan ide. Di sini pelajar akan membuat kajian apakah produk yang ingin dia hasilkan. Seterusnya pergi kepada penerapan ide, yaitu eksplorasi kajian. Yang ketiga adalah pemilihan ilustrasi yang diberi perincian secara kreatif dan ekspresif. Seterusnya adalah penentuan media dan teknik yang dihasilkan. Sama ada menggunakan digital, konvensional, ataupun gabungan antara digital dan konvensional. Dan terakhir sekali adalah pelajar akan membuat kemasan akhir karya mereka. Standar kandungan yang terakhir adalah seni dalam kehidupan ataupun lebih dikenali sebagai apresiasi seni. Di sini pelajar akan menerapkan penggunaan teori Edmund Feldman, yaitu teori apresiasi seni. Teori apresiasi seni Edmund Feldman ini terbahagi kepada 4 bahagian. Pertama adalah deskripsi, yaitu menerangkan jenis karya, fokus karya, tajuk karya, media, dan teknik, serta size. Seterusnya adalah analisis karya. Dan ketiga adalah interpretasi dengan menerangkan isi tersirat dan tersurat. Dan terakhir sekali adalah pertimbangan. Di pertimbangan ini, pelajar akan memberitahu adakah karya itu sesuai dengan tema yang mereka pilih. Secara keseluruhannya, bagi tugasan 2 ini, yaitu pembuatan webpage yang diberi secara berkumpulan, ini adalah pertama kali saya menggunakan Adobe Express, yaitu pembuatan webpage dalam Adobe Express. Bagi pendapat saya, Adobe Express ini mempunyai banyak kelebihan berbanding aplikasi yang lain, sebagai contoh aplikasi Canva ataupun PPT yang sedia ada dalam laptop kita. Bagi pendapat saya juga, aplikasi Adobe Express ini sangat-sangat berguna untuk diaplikasikan dalam pengajaran ataupun pembelajaran bilik darjah, karena ianya berunsurkan kepada abad 21 dan juga lebih menekankan kepada sistem penggunaan teknologi tidak kira dalam seni ataupun dalam pembelajaran sendiri. Bagi tugasan 3 pula, kami telah mendapat tajuk pengiklanan di bawah buku teks tingkatan 5 Sekolah Seni Malaysia. Tugasan ini dibuat secara berkumpulan, yaitu dengan teman saya yang bernama Nur Farhani binti Muhammad Yani. Dalam tugasan 3 ini, kami diminta untuk membuat identiti korporat yang baru bagi sebuah perindustrian ataupun perusahaan.
perusahaan ataupun perindustrian yang telah kami pilih adalah zoo negara. Terdapat beberapa permasalahan kajian yang telah kami jumpa. Yang pertama sekali adalah kurangnya minat masyarakat tentang zoo. Seterusnya adalah kurangnya pengiklanan tentang zoo negara kita sendiri. Dan terakhir sekali adalah kurangnya masyarakat tahu tentang keistimewaan zoo sendiri. Sebelum kita pergi lebih jauh, ingin saya ingatkan, apakah itu maksud zoo? Zoo adalah sebuah tempat memelihara dan memelihara haiwan liar yang hampir pupus. Oleh yang demikian, itulah kenapa kami memilih zoo negara, agar masyarakat lebih menyokong tentang pemeliharaan dan pemeliharaan haiwan liar yang semakin terancam dengan kepupusan. Terdapat 5 perkara utama yang akan kami rebranding bagi zoo negara Malaysia. Pertama, dari segi logo. Kedua, dari segi muka ataupun kepala surat. Ketiga adalah dari segi business card. Dan terakhir sekali adalah pembuatan banting yang lebih menarik perhatian daripada sebelum ini. Di sini saya tunjukkan Anda bentuk logo perusahaan ataupun perindustrian zoo negara kita pada masa ini. Terdapat seekor kancil dan juga penggunaan muka taib yang bertulis zoo negara. Oke, di sini adalah logo baharu yang telah kami hasilkan untuk zoo negara Malaysia kita sendiri. Di sini kami menggunakan konsep puzzle di mana terdapat beberapa haiwan liar yang hampir pupus yang telah dipermudahkan dan digabung semula. Kami menggunakan banyak warna seperti warna merah, kuning, biru agar logo ini lebih menarik perhatian. Terdapat juga identiti Malaysia sendiri di sana, sebagai contoh bunga raya di situ yang berwarna merah jambu. Bunga raya merupakan bunga nasional Malaysia. Oleh sebab itu, kami meletakkan bunga raya untuk menunjukkan ini adalah kebanggaan Malaysia. Kami juga membuat logo ini dalam bentuk bulat karena bagi pendapat saya sendiri, bentuk bulat ini menunjukkan kesatuan rakyat Malaysia ataupun orang-orang kita untuk memelihara dan memelihara haiwan liar yang hampir pupus di Malaysia. Di sini saya tunjukkan kepada Anda kad perniagaan, sampul surat dan juga kepala surat yang telah kami perbaharui bagi zoo negara sendiri. Warna utama yang kami pilih adalah warna kehijauan. Hal ini dikatakan demikian karena hijau menunjukkan alam sekitar. Terdapat juga penggunaan simbol-simbol haiwan liar yang telah dipermudahkan dalam bentuk geometri. Kami mengolah kad perniagaan, sampul surat dan juga kepala surat ini menggunakan haiwan yang telah dipermudahkan dalam bentuk geometri untuk mencapai bentuk yang masih singkat namun menarik perhatian di mata zaman sekarang, yaitu zaman abad ke-21. Ini adalah hasil tugasan 3, yaitu iklan yang telah kami buat. Pertama sekali kami meletakkan logo zoo negara yang telah diperbaharui di bahagian atas. Seterusnya terdapat juga tarik bagi promosi iklan yang telah kami buat. Sebelum itu, tajuk iklan ini adalah tentang pemberian ataupun promosi hari lahir sebanyak 50% untuk tiket masuk ke zoo. Di bawah bagian tengah-tengah pula terdapat logo yang telah dikurangkan opacity sebagai tanda trademark kepada zoo negara ini. Terdapat juga informasi-informasi seperti kelebihan yang boleh didapat oleh pelanggan dan juga waktu yang terhad untuk tempo iklan promosi ini. Pada bahagian bawah sekali kita boleh nampak ada ilustrasi haiwan yang telah dipermudahkan dengan gabungan seperti haiwan singa, gajah, monyet, zirafah, dan juga tumbuh-tumbuhan fauna. Paling bahagian bawah adalah terdapat alamat info tentang zoo negara sendiri. Secara refleksinya, dalam tugasan 3 ini banyak mengajar saya tentang erti kerjasama, bagaimana membuat Adobe Illustration pengiklanan dengan lebih teratur, baik dan juga betul, dan terakhir sekali adalah nasihat-nasihat yang diberikan oleh pencara telah banyak memberi impak positif kepada diri saya sendiri. Pertama sekali dari segi kerjasama antara kumpulan, di mana kami telah membagi tugasan yang sama rata kepada setiap orang. Sebagai contoh, kawan saya Farhani akan membuat Adobe Illustration bagi portfolio tugasan ini, dan saya akan membuat sketching bagi tugasan ini. Selain daripada itu, Farhan
Hani juga membuat tugasan untuk mencari informasi-informasi mengenai pengiklanan, dan saya akan membuat olahan-olahan dalam bentuk hard copy bagi tugasan ini. Secara jujurnya, bagi penggunaan Adobe Illustration saya tidak berapa mahir, tetapi disebabkan pertolongan oleh sahabat saya dan juga pertolongan daripada pensyarah sendiri, ini saya lebih pandai dan juga lebih tahu bagaimana untuk menggunakan Adobe Illustration sendiri. Seterusnya adalah komen dan teguran yang telah diberikan oleh pensyarah telah memberi banyak impak yang positif kepada diri saya. Sebagai contoh, komen-komen yang diberi ini dapat saya gunakan pada masa hadapan, yaitu semasa LM, yaitu dari segi penggunaan web page, dari segi penggunaan idea untuk set induksi dan sebagainya. Itu sahaja dari saya, sekian dan terima kasih.